Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okey, yang mana belum subscribe channel saya, boleh subscribe channel saya, Nick Channel. Okey, subscribe sekarang. Jangan lupa tekan tombol loceng, tombol notification untuk tahu update terkini video daripada channel saya. Okey, hari ni saya just nak share. Kita nak pergi buat vlog lah, kita nak pergi makan. Lepas tu kita pergi kedai highway, kita pergi cuci-cuci mata, kita pergi tengok highway. Sebab bosan duduk rumah. So kita buat vlog lah hari ni. Jom follow saya. Jom, let's go, let's go. Okay, gini lah aktiviti saya hari-hari. Aktiviti saya hari-hari rumah gini lah. Bangun tidur, pergi makan. Kita pergi makan lah, bangun tidur. Ni pun ada ikan. Samurai. Samurai. Ni gapi. Okey. Okey, sebelum tu makan, kita sebelum tu makan, kita pergi makan dulu mata. Ke ikan kita. Payah nak wokok pun. Biasalah pakai sebelah tangan. So lagi pergi kamera. A few moments later. Siap pun. Saya bagi makan. Ambil. Bagi. Gapi. Gapi tak apa, lebih banyak. Ni kelaga. Betta fish. Butir. Dua butir. Cukup. Tengok saya makan. Habis ke? Sikit lagi. Beres. Okay, jom kita tobek. Kalimat. Kita pergi tobek makan, kita makan dulu, lepas tu kita pergi kedai ikan. Cuci rumah. 3 hours later. Jom, let's go. Okay, mask jangan lupa bawa mask. Tak bawa nak sama, penting mas. Bapak nggak boleh di sini. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Panas enjin lu motor. Ada ini apa? Ini roja.